dan warisan yang baru-baru ini pada tahun ini sasarannya boleh mencecah sebanyak USD 5.24 billion ringgit Malaysia alone itu potensi kepada industri fashion di negara kita dan satu kajian pula yang dilakukan oleh Maida Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia meletakkan anggaran potensi industri tekstil and apparel di Malaysia sekitar USD 3.5 billion setahun dan akan terus berkembang kepada 4.47 US billion menjelang tahun 2030. Ini kajiannya. Yang berserha Encik Puan Zainal So I was informed after this Do we have Dr. Rozia? Do you have refreshment? After this, you can proceed with your refreshment I will go shopping after <laughs> this <then. laughs> Tuan-tuan dan puan-puan uh, It's not just about me But saya fikir kalau kita melihat Ada People of like mind Even tourists eh, Macam saya ini Yang ada trend, trend kepenggunaan begini Ha, ini cerita sikit Datuk, Datuk Indra boleh eh? ha, Kalau saya pergi Masa yang singkat ha, Pergi ke Luar negara untuk bercuti lah, Apa yang akan saya cari Satu memang sudah ada Perjanjian dengan isteri ha, Sightseeing sama-sama Makan sama-sama But when to shopping You are going to do split shopping ha, My wife Dia akan pergi Tengok tidak ada teman live ni eh? Ha, dia akan pergi tengok yang tu jenama-jenama lah ha, Jenama-jenama kadang-kadang I wonder juga Why pernah tanya Dia cakap because uh, uh, cheaper price ha, Betul kan Dato' Inra? Cheaper price and some more you got the VAT lah Lagi murah lagi ha, Jadi itu sebab dia memilih Dan bagi saya pula Kenapa perlu kita mencari jenama-jenama itu yang juga ada di Malaysia? You name it, beranak jenama-jenama terkemuka, you can find in Pavilion, in KLCC, and even uh, di Sabah pun sudah ada juga. Uh, we go to Imago pun <coughs> sudah boleh dapat. So apa yang saya pergi cari? Kalau pergi keluar negara tu, bila time shopping, mana tempat yang ada local Product, local design negara tersebut untuk beli? It's not that I don't support local brand kita but I'm talking about trend kepenggunaan. So ada. And I guess visitors, turis yang datang ke Malaysia pun ada sikap dan trend macam saya. Jadi kita perlu bangunkan ekosistem yang serupa di Malaysia. Yang menarik pelancong daripada luar negara yang minat untuk mencari jenama-jenama, desain-desain lokal ini sebagai salah satu wish list to do list dalam jadual mereka melancung di Malaysia bukti bukti saya ni peminat apa nama jenama tempatan ini i think eh, Datuk Indra i think i have almost all long sleep batik collection of Datuk Tom Abang Saul almost all Cuma tidaklah setiap kali tu kena pakai Datuk Tom Abang Sofi nanti desainer Sabah marah pula. Kena balance sikit. Ha, tahulah Sabah Sarawak ni dia punya sentimen dia lain sikit lah. Ha, okay. So, tapi sekarang Datuk Indra, uh, I think last two year lah. I remember at one time during Ramadan when you launch your product sampai I don't know what material tu ni ni mau bagi tahu yang uh, I really love your design eh sampai satu ketika dekat-dekat raya tu eh uh, batik dengan material I don't know what what kind of material habis so Datuk Tom terpaksa produce dengan cotton pula betul 2 tahun lalu I I bought also the cotton uh, batik sleeve itu dan last year pun sama and just I think last week dia promote, uh, I mean the launch design design batik uh, banyak yang short slip, ada way short slip lah, ada juga yang few uh, apa nama long slip uh, punya batik. So dulu cuma ada tu tom, sekarang ni bila I try tadi mau cuba juga pakai sebab tengok dalam senarai ada Datuk tom abang Sofi tapi bila cuba masuk tadi rupa-rupanya after almost one year. Busy dengan persiapan Election Sabah ni Size yang dulu pakai M Produk datuk tu dah longgar Dia eh. kena oh. tukar mungkin S Dia ha, yeah. oh. uh, maybe S lah after this S for datuk Tom Abang Sofi Punya design lah The sizing yeah. Jadi tuan-tuan uh, dan puan-puan Itu yang saya sebut uh, Tahun depan kita ada Visit Malaysia Year 2026 uh, Jadi uh, I hope This uh, one month apart from apa uh, nama ada ruan, you have your forum, you have your engagement. I do hope that uh, you use this avenue to discuss uh, bagaimana kita boleh bekerjasama membuat persiapan next year uh, dengan rakan strategik kita MPDA untuk kita sama-sama merapikan uh, dengan sumbangan kita masing-masing uh, memperagakan, mempamerkan, menawarkan produk-produk desain uh, tempatan kita uh, bersempena. We hope that ramai manusia macam Armizan di luar negara sana lah lanjutnya akan datang dan akan mencari bed. Uh, dia kena datang bersama dengan promotion kita daripada awal. So we have to think of the uh, right strategies bagaimana kita boleh promote we hope juga industry players selain daripada pavilion today thank you very much kalau saya tengok orang kanan World Trade Center Malaysia pun ada di sini dengan networking dia Datuk Sri Dr. Imo Hizam Ibrahim please ini bukan hanya business per se Datuk Sri but ini juga adalah sebahagian daripada semangat patriotisma kita kepada negara kita eh jadi please come on board uh, use your network bagaimana next year we go big untuk pastikan uh, kita dapat memenangi uh, lagi uh, penembusan pasaran uh, jenama jenama tempatan kita uh, sambil kita menyambut kehadiran pelancong-pelancong uh, daripada luar negara the signing board my gaya month, 2025 Dengan itu, hadir sekalian MyGayaman 2025 telah dilancarkan dengan rasminya. Dan silakan untuk mengambil gambar. Hari ini, saya hadir untuk menyempurnakan majlis perasmian MyGayaman. Salah satu inisiatif yang digerakkan bersama oleh KPDN dan juga rakan strategik kita iaitu MBDA dalam kita melaksanakan kempen Beli Barangan Malaysia Salah satu mandat yang diberikan oleh kerajaan Untuk kita mempromosi dan membangunkan Produk-produk jenama tempatan ini Dan sebenarnya produk-produk ataupun jenama tempatan itu Tidak hanya tertakluk ataupun tidak hanya Skopnya itu melibatkan produk-produk makanan dan minuman barang elektrik dan sebagainya tetapi salah satu yang kita lihat penting untuk kita bawa bersama dalam kempen dan agenda untuk kita membangunkan barang-barang tempatan ini adalah industri fashion. sebagaimana yang saya sebutkan tadi beberapa kajian oleh shopperboard.com, oleh Maida sendiri dan laporan SGIE yang menunjukkan bahawa potensi besar industri fesyen dan tekstil kita ini adalah pada angka asas yang sudah cukup membanggakan. Namun penting kita tidak orang kata berpuas hati setakat itu sahaja, kita kena bangunkan lagi bukan hanya untuk merealisasikan potensi yang dianggarkan tersebut tetapi membangunkan dia pada satu anjakan lonjakan yang jauh lebih besar. Ia terkait dengan apa dia pertama bahawa industri fashion ini juga memberi sumbangan besar kepada pembangunan ekonomi negara. Itu pertama. Yang kedua adalah dalam konteks kita membangunkan salah satu komponen penting dalam rakyat kita juga iaitu fashionpreneur golongan uh, pejuang uh, penggerak kepada industri fashion ini uh, kerana ma kita mahu mereka juga mencipta rantaian nilai ekonomi yang jauh lebih besar uh, yang menyumbang kepada pendapatan mereka pertama dan akhirnya menyumbang kepada ekonomi negara itu uh, secara keseluruhan uh, jadi saya sebutkan tadi bahawa tahun depan kita akan uh, menganjurkan tahun lawat Malaysia 2026 bagaimana my gaya man ini boleh dijadikan sebagai platform sebulan ini kerana pengisian dia pelbagai bukan hanya ada reruai-reruai mempromosi jualan jenama-jenama yang terlibat tetapi ada juga sesi engagement forum dan saya meminta supaya MBDA Uh, untuk menjadikan forum memikirkan apakah dia strategi dan pendekatan uh, best practices bersandarkan kepada pengalaman sebelum ini kalangan players kita uh, untuk kita tampil dengan niche uh, dengan pendekatan uh, yang jauh lebih baik uh, untuk kita uh, menyambut kehadiran uh, pelancong uh, pada tahun hadapan uh, jadi uh, ini uh, merupakan Uh, satu pendekatan penting uh, bagaimana salah satu komponen uh, iaitu industri fashion ini juga boleh menyumbang kepada pembangunan ekonomi negara dan juga uh, masyarakat secara keseruhan. Eh. Jadi saya rakamkan ucapan tahniah uh, contohnya My Gaya Man ini kalau uh, kita lihat tahun 2023 nilai jualannya 800 ribu meningkat kepada 1.1 uh, million pada tahun 2024 tetapi saya bukan hanya melihat kepada nilai jualan semasa penganjuran ini tetapi kesan selepas itu pertama dari segi kemajuan para peserta designers yang terlibat dalam program kita yang kedua adalah bagaimana kita dapat mengembangkan industri fashion dan memperbaiki gerak kerja kita selepas sesuatu penganjuran dan juga bagaimana kita boleh instil kesedaran karangan masyarakat kita semangat bukan hanya semangat patriotisme kecintaan kepada negara dan juga produk-produk tempatan kita tetapi untuk mereka faham bahawa keunikan, kekuatan, kualiti jenama-jenama fashion tempatan ini tidak kurang hebatnya daripada jenama di luar sana jadi ini antara saya fikir objektif yang jauh lebih besar daripada sekadar nilai jualan yang uh, ada itu eh? ya. Okay. and media juga bantu tolong promote kan. Dato, can you give me the statistics uh, you say 90, 90 of the shopping. Yes, like okay. Um, uh, ada tiga uh, kajian eh kalau kita lihat yang terkait dengan industri potensi kepada industri fashion ini. Uh, pertama, kalau kita melihat uh, kajian yang dibuat oleh Shopeeboard.com, sebuah uh, uh, syarikat uh, yang uh, melihat kepada industri fashion ini yang berpengkalan di Singapura. Uh, pertama, dia melihat kepada kajian, dapatan industri e-commerce di Malaysia, uh, di mana didapati bahawa daripada keseruhan uh, uh, nilai. Uh, cakupan yang ada dalam industri uh, e-commerce di Malaysia itu 19.2% uh, terkait dengan industri fashion. Uh, jualan barang-barang uh, uh, industri fashion dan sebagainya. Itu uh, uh, tahap yang sedia ada. Yang kedua, shopperboard.com juga menganggarkan bahawa potensi uh, kepada nilai jualan uh, apa nama industri fashion ini pada tahun 2025 ini dianggarkan boleh mencecah USD 5.24 billion. Okey, itu potensi. Yang kedua Maida sendiri, agensi kerajaan sendiri meletakkan anggaran potensi kepada industri tekstil dan pakaian sekitar USD 3.5 billion tahun ini dan boleh mencecah USD 4.47 bilion menjelang tahun 2020 uh, 2030. Ha, jadi ini potensi yang ada kepada industri fashion dan tekstil di Malaysia yang uh, kita harap bukan hanya kita boleh mencapai potensi tersebut tetapi kita mengharap kita boleh uh, mencapai jauh lebih besar. Jadi yang penting di sini adalah kebersamaan semua pihak. Ha, bukan hanya agensi kerajaan Not only KPDN dengan kempen beli barangan Malaysia itu, tetapi uh, para designers kita, uh, apa nama uh, fashionpreneur kita ini juga memerlukan sokongan daripada Kementerian Kementerian lain terkait Kuskop contohnya, uh, begitu juga uh, Kementerian Kewangan uh, dan pada masa yang sama kita juga mengharapkan bantuan daripada industri maksud industri bukan industri fashion semata-mata. Bagaimana industri-industri yang lain yang terkait dengan pelancongan, uh, apa nama hospitality boleh membantu. Uh, dalam uh, pelaksanaan perniagaan mereka boleh membawa juga mesej barang-barang uh, tempatan ini termasuklah industri fashion kita dan pastinya yang akhir sekali adalah buy in kerjasama, keterlibatan daripada seluruh rakyat Malaysia juga kerana ini adalah produk kita bersama dan kita tahu bahawa sokongan kita kepada industri fesyen tempatan kepada barangan Malaysia juga akan memberi kesan yang besar kepada ekonomi negara kita secara keseluruhannya dan bila ekonomi negara baik maka rakyat juga akan mendapat manfaatnya Another one is the SGIE lah, industri fashion yang terkait dengan uh, apa nama fashion uh, sederhana, uh, you call it a modest fashion, is it? Uh, juga salah satu uh, kita yang uh, kedua uh, potensinya selepas Indonesia. Oh yes, um, uh, I've made statement before and uh, yesterday also MOF issued another statement uh, Paling penting kita tahu dalam penyasaran subsidi petrol ini Objektif paling utama dia adalah apa dia? Bahawa rakyat kita, rakyat Malaysia perlu untuk terus mendapat manfaat subsidi petrol RON95 Itu adalah asas utama dan kita telah berbincang bahawa MOF, KPDN dan semalam mesyuarat jemaah menteri pun telah mempersetujui bahawa kita perlu untuk memastikan bagaimana pengusaha pengusaha bot penumpang awam yang bukan sebenarnya hanya di Sabah Sarawak di semenanjung Malaysia pun ada boleh mendapat manfaat subsidi petrol RON95 Because they are also providing service kepada rakyat kita dari segi means of transport pengangkutan air tersebut. Jadi kita telah melaksanakan engagement kerjasama dengan agensi-agensi negeri. Kalau di Senanjung ni antaranya LKIM lah. I mean quite easy because kita ada LKIM. Kalau di Sabah. Jabatan uh, Pelabuhan dan Lembaga Sabah dan di Sarawak kita ada Lembaga Sungai-Sungai Sarawak. Uh, kita telah uh, sejak uh, beberapa minggu yang lepas kita telah sit down untuk kita mendapat data. Because apa juga yang kita ingin buat, it must be based on data-driven decision. Ha, itu cukup penting ya, sebab kita mau subsidi ini disasarkan. Jadi we, we need that data. Uh, apapun immediately apa yang saya boleh sebutkan di sini pertama adalah telah ada keputusan daripada kerajaan supaya manfaat subsidi petrol RON95 ini juga diperluaskan kepada pengusaha-pengusaha bot pengangkutan awam kita khususnya kerana isu besarnya di Sabah dan juga di Sarawak. Yang kedua adalah kita telah bersetuju dalam kita meneruskan kerjasama mencari data dan mekanisme yang terbaik kita membenarkan kita membuka kemudahan kepada pengusaha-pengusaha bot penumpang ini pada masa ini untuk mereka mendapat kemudahan tuntutan bayaran tunai. Jadi sekarang immediately walaupun mereka beli minyak petrol uh, subsidi RON95 itu masih pada harga pasaran, RM2.60 but keep the receipt yang sah itu uh, kita akan umumkan dalam masa terdekat bagaimana para pengusaha-pengusaha bot uh, penumpang awam ini boleh membuat tuntutan supaya mereka boleh mendapat bayaran balik tunai uh, uh, they are to be reimbursed uh, apa nama uh, Majin, perbezaan di antara harga subsidi dan juga uh, harga pasaran itu. Dan yang ketiga, kita telah pun, uh, we have activated the existing jatuh kuasa uh, dalam kerajaan yang kalau dulu namanya jatuh kuasa rayuan SKDS, uh, sistem kawalan diesel bersubsidi. Now we have activated the existing jatuh kuasa dengan memperluaskan skop dia kepada SKPS juga. jadi bukan hanya cover diesel tetapi petrol. Dan jawatan kuasa inilah yang akan menimbang dan mencari kaedah terhadap kes-kes sebegini yang yang belum dapat cover dan kita tengok layak. Jadi mereka boleh mengemukakan rayuan dan melalui forum ini, melalui platform ini kita akan merumuskan dan mencari apakah mekanisme terbaik jadi itu uh, tiga perkara uh, yang telah kita apa nama uh, putuskan immediately. akan mekanisme dalam masa yang amat terdekat. Uh, Insya-Allah. I Amin. Mean, uh, kita telah dapat data uh, walaupun belum keseruhan daripada agensi negeri ini uh, apa nama macam contohnya eh mudah kalau SKPS uh, dan juga SK SKDS before Because kita integratekan data dengan apa nama dengan uh, uh, dengan uh, data JPJ uh, yang ada uh, tapi kita dimaklumkan bahawa uh, untuk kes bot penumpang awam ini uh, dan juga ada bot penumpang individu itu uh, ada yang ada license ada yang tidak so we need that data uh, paling penting untuk mencari juga apa kaedah yang terbaik sama ada kita kita ingin uh, yang terbaik, efektif mekanismenya sama ada melalui SKPS, the what I mean is the fleet card, ataupun melalui Kaedah Budi 95, uh, di mana mungkin uh, dipertingkatkan uh, kota mereka uh, kerana penggunaan yang lebih kerap. Sebagaimana contohnya yang kita akan buat di sini untuk e-hailing. Ha, untuk e-hailing di sini Jadi itu kita fikirkan Apa kaedah yang terbaik, yang efisien Mudah digunakan Dan pada masa yang sama Kita pastinya untuk kita dapat mengelakkan ketirisan lah. Kita tidak mahu ketirisan itu berlarutan Kerana manfaat ataupun objektif utama Kepada penyasaran subsidi ini Bukan untuk menarik Bukan untuk mengurangkan Apatah lagi memansuhkan subsidi tetapi yang paling utama adalah untuk kita menangani isu ketirisan subsidi ini yang telah berlarutan sekian lama. Itu asas utama kenapa kita menggerakkan penyasaran subsidi ini. Okey. Dato' under government subsidi rationalization, do you think it will stabilize the transport costs and in the end will lower down the price? InsyaAllah. Eh, sebab uh, sebagaimana dulu... SKDS ha, SKDS, I remember at that time Masa kita mula gerakkan uh, Ada yang menyebut bahawa Kadar inflasi uh, keseluruhan Dan juga inflasi komponen-komponen tertentu Akan meningkat Kalau inflasi keseluruhan ada yang menyasarkan uh, Boleh mencecah hingga ke angka uh, More than 4% pun ada menyebut Tapi Alhamdulillah, last year ha, Data yang dikeluarkan Dari segi inflasi keseluruhan itu Uh, tahun demi tahun, saya fikir kita mula pada tahun 2023 uh, dengan 3.3. Uh, uh, saya fikir inflasi, uh, I mean 3 over 3. Then uh, tahun 2023, uh, 3, sorry, 3 over is 2022, uh, 2023 uh, pada kadar 2.5. Saya fikir. Dan tahun lepas Dengan penyelesaian subsidi diesel We manage to reduce We semualah We manage to reduce to 1.8% Jadi adalah Keberkesanan pelaksanaan itu Dan yang paling penting juga adalah Kita melihat lagi Jangan ada lagi pihak-pihak yang tertinggal That's why dejetan kuasa rayuan itu cukup penting Jadi insyaAllah if everybody Everybody is covered Kita dapat memastikan Uh, dari segi harga barang-barang, you mention about transportation itu dapat kita kekalkan stabil.